Milk cow. 잤소. Milk cow. 잤소. Pig. 돼지. Pig. 돼지. Mule. 노새. Mule. 노새. Cat. 고양이. Cat. 고양이. Hen. 암탉. Hen. 암탉. Rooster. 숲탉. Rooster. 숲탉. Duck. 오리. Duck. 오리. Sheep. 양. Sheep. 양. Horse. 매. Horse. 매. Goat. 염소. Goat. 염소. Dog. 개. Dog. 개. Goose. 가위. Goose. 가위. Milk cow. 잤소. Pig. 돼지. Mule. 노새. Cat. 고양이. Hen. 암탉. Rooster. 숲탉. Duck. 오리. Sheep. 양. Horse. 매. Goat. 염소. Dog. 개. Goose. 가위.